Hi guys, kali ni aku nak buat udang masak lemak. Mudah dan simple je, korang boleh cuba. Bahan-bahan yang kita perlukan ialah santan, carrot, cili, bawang putih, bawang merah, serai dan udang. Pertama sekali, cili, bawang putih dan bawang merah mestilah dikisar terlebih dahulu. Kemudian, masukkan bahan yang telah dikisar ke dalam periuk. Selepas itu, masukkan carrot dan serai. Serai ni aku dah siap ketuk tadi. Rumah aku tak ada kunyit, jadi aku masukkan serbuk kunyit je. Kita tunggu carrot hampir nak masak, barulah kita masukkan udang. Selepas itu, masukkan santan. Kalau nak lebih lemak, letak lebih santan. Yang terakhir sekali, masukkan tomato dan sedikit garam. Okey, siap pun udang masak lemak.